Allah tak detect pada slave hybrid kita. So connection dekat DBM. DBMCCB. So maksudnya tak ada connection. Sekejap. Aku tengah troubleshoot sikit. Okey, nanti nak tahu kita apa lagi tuan join. Okey. Satu minit. Okey, meh. Okay. Tadi pun kita ada masalah macam ni, yang mana bila kita turn on solar, salah satu problem untuk kita tahu dia tak detect, tengok daripada sini je, yang mana solar tak ada, yes, kan? Sedangkan matahari cantik, apa semua cantik. Rumah pertama yang kami detect daripada sini lah, isu dia. Sebab dia terbalik. Okay. So kalau kita nak buat open circuit test, kita buka ni, kita off ni. So kita test je. 22 volt. 22 maksudnya dah betul lah ni. Dah betul lah. So dah betul. Tadi kenapa tak ada? Sebab ni putus je. Kalau terbalik tadi dia kata macam mana? Kalau terbalik negatif. Dia akan dapat negatif. Maksudnya contoh macam ni kan. Yes. Okay, okay. Saya meja macam ni. Contoh kita dapat negatif. Bila negatif, ini pun akan off. Alright. Sebab dia detect zero. Bila negatif dia akan masuk sini zero. Dia akan jadi macam ni. So tu terminal terbalik lah. So dalam kes ni, okay, start proses nak hidupkan sistem. First, wajib hidupkan inverter dulu. Ni kita terang, penduduk kita tak terang lah. First kena hidupkan inverter dulu, sebab tu bateri kena hidup dulu. Dia dah stabilize macam ni, baru kita bagi incoming kat dia. Kita bagi incoming kat balik, baru nampak simbol ni, dia akan ada sikit delay untuk tunjukkan berlaku charging. Okay. So lebih kurang macam tu lah. Dia memang ada delay sikit. Ini cara macam mana kita nak test untuk open circuit dengan apa ni lah. Kalau berlaku masalah nak test short circuit dalam keadaan litar yang dah siap pasang macam ni. Okay, kita ada dua method. Katakan kalau kita nak buat juga short circuit, kaedah dia, kita off ni. Okay, tukar probe kepada current dulu. Probe tukar kepada current 10 amp. Sini. Okay. Tukar kepada DC mode. Okay. Alright, positif sini. I short circuit. Okay. Maknanya tadi kita silap lah. Kita silap sebab kita tak tukar. Itu yang akan timbul spark tadi tu. Kita tak tukar probe tadi. Sebenarnya probe spark tu tak cantik lah. Sebenarnya kalau ada spark, sebenarnya dia akan efek dua lah. Satu efek pada kita punya ni probe, satu lagi efek kepada kita ni. Sebab tu tak digalakkan kita buat I short circuit selalu. So one of the alternative yang kita boleh buat, kalau nak tahu sistem tu okey tak okey, tengok kat sini. Tengok dekat sini. Itu kaedah dia. Boleh buat sesekali, tak ada masalah. Maximum lebih kurang 10 amp, tapi dia akan ada spark sikit. So roughly macam tu lah kalau kita nak test. So yang ni on dia tak, dia dia tak detect lah. Dia tak keluar. Buat butin. Dia dah lambat sikit. Ni mendung. Kita punya cuaca mendung sikit. So lambat sikit dia punya delay dia. Kita tengok yang macam tadi jadi 20 bateri masuk itu. Okay, jadi ni kalau kita off. Jadi. Kalau kita off, saya off sekali lagi. Tengok dia baru nak apa ni. Charging. So yang ni yang kita tengah buat voltage kan? Voltage. Yang ni kita bukan. Bukan current. Probe tak tegak. Lepas tu bila ada spark, ni bukan voltage. Alright. So sekarang kalau kita tengok voltan kita 22.24. Ini adalah voltan open circuit. Open circuit. Okay. Apa yang berlaku dekat inverter? Inverter ni PWM. Apa yang dia buat? Mustahil 24 nak charge 12 volt. Yeah. 24 charge 24 12 volt bateri rosak. So apa inverter 12. Kita akan buat, dia akan step down. Macam mana kita nak tahu dia step down? Kita tengok bila saya on. Okay, saya dah on. Sepatut atas 24 betul. Kita tengok atas dah jadi 18. Kalau kita tengok bawah, kita tengok dia dah jadi kurang 18. Maksudnya instead of 24 tadi, sebenarnya reality masih 24. Saya off balik. 24, 22.
Ha, yes, nampak. Okay, kenapa dia jadi 18? Sebab step dia di step down kan oleh inverter supaya dia boleh tally dengan voltage yang diterima oleh bateri. Baru dia boleh itu prinsip dia. Incoming daripada untuk breaker daripada PV, tak kisah atas bawah kan? Tak kisah atas bawah. So roughly macam tu dia punya idea. So dengan kata lain, apa yang kita punya inverter buat, dia akan mula step down kan whatever voltage yang kita ada supaya dia boleh match dengan bateri. Itu yang dimaksudkan dengan PWM. Ataupun MPPT pun sama juga dia punya prinsip. Okey, ada lagi soalan? So hybrid tu, hybrid solar inverter tu, kenapa hybrid? Okey, kenapa hybrid? Sebab normal solar inverter tujuan dia convert daripada DC kepada AC, iaitu daripada PV module terus kepada inverter tanpa bateri. Itu kita panggil dia hybrid inverter. Inverter biasa. Kalau kita beli inverter biasa macam tu. Bila hybrid maksudnya kita allow dia ada bateri. So inverter biasa, siapa yang pakai pasang solar dekat rumah bawah NEM, tak ada bateri, dan katakan kalau dia orang nak tukar kepada Selco kemudian, wajib tukar inverter, wajib tambah bateri. So dia akan jadi sistem lain lah waktu tu. Bukan sebab dia ada ni sekali ke? Jadi input daripada AC sekali ke? Boleh. Dan salah satu kelebihannya ni sebab dia boleh ada input daripada AC. Kalau kita ada genset, kita boleh tembak dekat sini juga. Kita boleh masukkan jugalah. Kita boleh pilih untuk guna mana satu. Dia akan auto. Dia akan auto untuk kita boleh lah. Sebenarnya kita boleh letak je untuk kita communicate dia apa semua. Untuk kita setting. Tapi dengan kata lain, kalau ada daripada genset, dia akan tengok kalau bateri tu low, kadang-kadang dia pakai genset untuk charge bateri juga. Yang mana kita nampak ianya tak optimum lah kenapa kita nak pakai genset yang mahal. Yelah, betul. Terapi idea macam tu. Okay, ada lagi? Okay bang, alright.